这个方法如果会的话，kalau pandai kaedah ini, 有很多圣经的问题都解决了。maka ada banyak isu-isu dalam Alkitab pun boleh diselesaikan. 来，那个Mike, 你的神是不是全能的？ Adakah Allah kamu maha kuasa? 全能就什么都会做。maha kuasa ialah semua pun boleh dia buat. 好。你的神会不可以不可以造一个石头 ？Allah kamu boleh buat satu batu kah？ 他拿不起来。Tapi dia tidak boleh angkat batu itu。可以吗？可以吗 ？Boleh kah？ 要回答可以吗 ？Saya mau kamu buka mulut jawab。Boleh， 可以，可以。你的神是全能的哦。Allah kamu adalah maha kuasa。但是他有一样不会。Tapi ada satu yang dia tidak boleh, tidak pandai。因为他那个石头他拿不起来。Sebab batu itu dia tidak boleh angkat batu itu。他是全能的吗？ Dia maha kuasa kah？ 他不一样一样东西不会做就不能全能吗？Itu dia tidak boleh angkat batu itu kan, jadi dia bukan maha kuasa lagi. 你的神是不是全能的？ Adakah Allah kamu maha kuasa? 他石头拿不起来啊。Tapi dia tidak boleh angkat batu pak. 拿得起来吗？ Dia boleh angkat batu itu? 可以。Apa macam itu batu terangkat sendiri kah ataupun itu Tuhan angkat batu? Dia tanya, adakah Tuhan boleh mencipta sebuah batu yang dia sendiri tidak boleh angkat? Tuhan menjawab, dia cipta, dia boleh cipta batu yang dia sendiri tidak boleh angkat. Allah yang maha kuasa mencipta batu yang dia tidak boleh angkat.Dia kan mau terperangkap ini. Dia mau main tangkap. Ini cuma huetan. Macam mana kamu jawab? Ini. Jawapan yang kamu bagi saya ialah Allah kamu bukan maha kuasa. Soalan dia. Ah? Itu我问题有问题，他回答。Soalan saya pun, kalau soalan saya ada masalah pun, kamu bagi saya jawapan. 是我有问题还是他有问题？ Sekarang masalah saya kan masalah awal. 自己有问题还说我有问题？ Kamu yang ada masalah, kamu bilang saya ada masalah soalan saya. 这个是什么世界啊？ Dunia apalah ni sekarang? 好。在圣经里面哈 ，dalam Alkitab， 神会不会后悔 ？Adakah Tuhan akan menyesal？ 会不会？会。Dia menyesalkah？ 你看 ，Ya ada。神后悔了。Allah menyesalkan dalam Alkitab ada。好，神为什么后悔 ？Mengapa Allah menyesal？ 就做错事了嘛。Dia buat salah sudah kan？ 是不是 ？Bukankah？你的神是不是全知的 ？Adakah Allah kamu maha tahu？ 是不是 ？Ya ga？ 全知的会不会后悔 ？Kalau maha tahu， kenapa？ dia pandai menyesalkah tidak？ 创世纪第六章。Kejadian pasal enam。不久啊，tidak lama kemudian， 后悔。Baru saja mencipta， sudah dia menyesal。有没有后悔 ？Ada dia menyesal。有。Ada。来，你念一下，你的神后悔了。Kamu baca Allah kamu menyesal. Kamu baca. 第六节，来你念。Pasal enam ayat enam. Pasal kejadian pasal enam ayat enam. Kejadian pasal enam ayat enam, maka menyesallah Tuhan bahwa Ia telah menjadikan manusia di bumi dan hal itu memilukan hatinya.有没有后悔啊 ？Ada Allah kamu menyesal？ 这里说，神就后悔。Maka menyesallah Tuhan。哎，说后悔了。Menyesal。第七节。Ayat tujuh。也是，
Dia kerana aku mencipta mereka jadi aku menyesal. Allah menyesal kerana menjadikan mereka. Keluaran 32 32 Keluaran 32 ayat 12. Nah, sini. Ayat 12. Huan Albert ni lah. Albert baca. Ayat 12, mengapakah orang Mesir akan berkata, dia membawa mereka keluar dengan maksud menyimpangkan malapetaka kepada mereka dan membunuh mereka di gunung dan membinasakannya dari muka bumi. Berbaliklah dari murkamu yang berjalan-jalan itu dan menyesallah karena malapetaka yang hendak berkata. Lama kau baca. Pasal PF kita ni panjang. 14节. 14. Ini pendek sikit lah. 14. Dan menyesallah Tuhan karena malapetaka yang dirancangkannya atas umatnya. 有没有后悔? Ada menyesalkah Tuhan? 后悔了, menyesal. 你把后悔, 神后悔, 把它找出来, 圣经从头后悔到尾啊。 Kalau kamu mencari menyesal ini, dari permulaan kita sampai hujung kita pun Tuhan menyesal. 后悔表示说, menyesal menunjukkan 做错了, dia buat salah kan? 对不对? Bukan enggak? 以前不知道啊, dulu dia tidak tahu. 现... 你借钱给好朋友啊? Kau pinjam duit dengan kawan baik kamu. 他说他会还, dia kata saya akan bayar. 你也相信他会还, kamu pun percaya dia akan bayar balik. 哎, 你把房子卖了, 把钱借给他, kamu jual rumah kamu, kamu pinjamkan duit dengan dia. 他就跑了, dia terus larikan diri. 你就后悔了, kamu menyesal. 哎呀, 后悔钱借给他, menyesal pinjam duit. 后悔卖房子, menyesal jual rumah. 如果你那个钱是剩的, 还可以啊, 但是你是卖房子, 因为你们是太好的朋友。 Kalau kamu pinjamkan dia duit dari uang yang lebih dari kamu itu, itu tidak apa. Tapi sekarang kamu sampai jual rumah dan pinjamkan duit kepada kawan kamu, sangat baik kawan. 记住哦, 神后悔了。 Jadi ingat ya sini, Tuhan menyesal. 兄弟兄, saudara, 你的神有没有后悔? Tuhan kamu menyesalkah? 照圣经是有的。 Dalam Alkitab ada. 你是不是照圣经信他? Adakah kamu mengikut Alkitab percaya Tuhan? 是的, 是的。 Yeah. 所以你的神是不是后悔了? Jadi adakah Tuhan kamu menyesal? 是的,照圣经是。 Alkitab, ya. <yeah. laughs> 那圣经神是不是你的神? Jadi Alkitab, Tuhan dalam Alkitab ini, adakah Tuhan kamu? 所以你的神后悔了。 Yeah. Jadi Tuhan kamu menyesal lah. 可以这么说? Boleh cakap begitu. 那有时候可以不这么说吗? Jadi kadang boleh tidak cakap begitu. 也可以吗? Boleh? 可以啊, boleh juga. 那不是笑死人,你的神又后悔了。 Jadi orang ketawakan kamu lah. Orang ketawa kamu ni, Tuhan kamu ni kekadang menyesal, kekadang tidak. 你的神怎么, 你怎么晓得他不后悔? Macam mana kamu tahu Tuhan kamu tidak menyesal? 有没有说他不后悔? Adakah berkata dia tidak menyesal? 因为你才一年级刚进来, 所以你不知道, kamu tahu pertama mungkin kamu tidak tahu. 你对你的神还是不很了解。 Kamu belum lagi kenal dengan Tuhan kamu. Peter, 你的神, Peter, 不后悔吗? Tuhan kamu menyesalkah? Tidak menyesalkah? 再从头, dari Mike, Mike. 你的神不后悔不后悔? Tuhan kamu menyesalkah atau tidak? 看民数记23章19节。 Lihat bilangan pasal 13 ayat 19. 23:19. Oh, maaf, bilangan 23, maaf ya. 23 ayat 19. Bilangan 23 ayat 19. Ah, silakan. Sila baca. Allah bukanlah manusia sehingga ia berdusta, bukan anak manusia sehingga ia menyesal. Masakan yang berfirman dan tidak melakukannya atau berbicara dan tidak melakukannya. 这里讲后悔不后悔? Di sini berkata dia menyesal atau tidak? 不知后悔,不会后悔。 Dia tidak menyesal. 撒母记上15章29节。
1 Samuel pasal 15 ayat 29. Satu Samuel pasal 15 ayat 29. Lah, saya ni nak panser lah. Tukar orang baca. Lagi sang mulia dari Israel tidak berdusta dan ia tidak tahu menyesal sebab ia bukan manusia yang harus menyesal. Dia menyesalkan tidak? Tuhan kamu menyesalkan tidak? Tidak menyesal. Tadi Tuhan saudara Chong menyesal. Albert, Tuhan kamu tidak menyesal. Tapi kamu dua orang ini menyembah Tuhan yang sama kah? Adakah sama Tuhan ini? Sama? Tidak? Jadi Tuhan kamu pun menyesal juga lah. Kenapa no pula? Mana boleh ini yes nanti no. Ni si Yesus mah? Kau percaya Yesus kan tidak? Ni si bukan Yesus. Kau percaya Yesus? Yesus so ni jang de hua, yes jiu yes no jiu no. Yesus jiu no, jiu si semo yang? Yesus de zi. Tidak tidak yang selainnya itu dari si jahat ni. Mengherankan kamu jawapan ni. Macam mana? Empat penuntut teologi ni macam mana ni? Yes or no? Pun yes or no? Both. You cannot say yes and no. No, yes. No. 刚才 yes 又是 no. Ubah lagi jawapan kamu. 我收回我刚才的那个答案。所以你的神跟他不一样的神。Jadi Tuhan kamu lain dengan Tuhan dia ya? Dia pandai menyesal. 他的神是会后悔的，我的神不后悔的。哇，那你们沙总就要重新再考虑，是不是？Ibu gereja Sabah ini kena pertimbangkan semula kamu. 一届神学生。Ini maktab teologi penuntut ini kali ini. 两种学生。Ada dua jenis penuntut. 他们不一样的神呢。Dan dua-duanya ada Tuhan yang berbeza. 这怎么办呢？这怎么呢？这怎么办？你说怎么办？Saudara Chong cakap macam mana pula sekarang? Ini soalan macam mana? Macam mana mau selesaikan isu ini? Ini adalah early befan. Inilah antinomies. Antinomies. Antinomia. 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 Inilah pakai ini sekarang. Ini English ya, bahasa English antinomis. Itu bahasa Cina. 刚刚那些都是问题哦。Jadi tadi itu semua adalah satu issue kan, satu masalah, satu issue. 那我们现在来学这个方法。Kita sekarang belajar kaedah ini. 圣经有类似的这个。Alkitab pun ada yang hampir serupa ini. 啊，这是讲就是一个叫做康德他想出来的。康德就是 Immanuel Kant。Immanuel Kant。Yang dia yang dapat cara ini. Hmm.
nama orang ini, dia yang mendapat kaedah ini. Immanuel Kant. 724-109. Dalam tahun inilah, begini, masa, jangka masa ini. Oh, bukan. Oh, dia melihat ada dua isu ini. Dan masing-masing mereka ada prinsip sendiri. Ataupun ada pendapat pendirian mereka sendiri. Dan masing-masing itu betul. Tapi kedua ini bila diletakkan bersama, maka ia akan saling bercanggah. Inilah di mana nama antinomis ini muncul. Kaedah ini. Tadi kita berbicara dari Alkitab. Di zaman dahulu kala, ada satu peristiwa perundangan. Mereka perlu belajar itu retorik. Yaitu belajar bagaimana untuk berbicara. Dan pandai sangat berdebat. Kalau sudah berjaya belajar retorik ini, maka kamu boleh menjadi peguam. Menjadi peguam dan boleh membela orang. 那有一个老师，他专门在教这个的。 Jadi ada seorang guru yang khusus mengajar ini. 但是就是辩论学的专家。 Dan dia adalah seorang yang pakar dalam hal perdebatan ini. 好，他说学生也比较贵就是了。 Dan tentulah itu yuran dia ni mahal kalau mau jadi muridnya. 那有一次一个学生来。 Suatu kali datang seorang murid. 好，来要跟他学。 Mau belajar dari guru ini. Nah, 这个学生呢很聪明啊. Murid ini pun sangat pintar. 学生就跟老师说. Dan dia berkata kepada guru. 我说我现在没有钱了. Saya sekarang tidak ada duit. 我很喜欢学. Tapi saya sangat ingin mau belajar. 他跟老师说，如果我学成了. Dan dia memberitahu guru kalau saya sudah berjaya belajar. 那我再2倍的付给你. Saya akan bayar yuran saya 2 kali lipat. Jadi beginilah berjalan peristiwa ini. Sampai akhirnya, 老师想说我一定会得到钱. Guru itu akan fikir saya pasti akan terima yuran saya lah yang berganda itu. 这个学生说我一定不用付钱. Dan murid ini pula kata saya pasti tidak perlu bayar. 两边怎么讲呢? Jadi dua pihak ini macam mana mereka bercakap? 你是法官, dan kamu menjadi hakim. 经过3年之后, 3 tahun kemudian, 那个学生就毕业了. Murid itu tamat pengajian. 那老师就收钱了, jadi guru itu tunggu mau menerima yuran lah, sebab sudah habis dia tamat pengajian kan, murid 学生就说, itu. 法院见. Murid itu berkata kita jumpa di mahkamah. Lalu di mahkamah lah jumpa. 老师不怕嘛，对不对？ Guru tidak takut. 老师怎么说呢？ Apa kata guru? 如果我辩输赢了， kalau saya kalah dengan kamu, 表示你学成了。
Berarti kamu sudah berjaya belajar. 学成要付钱. Kalau berjaya belajar, kamu mesti bayar yuran. 我们规定的嘛. Ini sudah ditetapkan kan? 如果我变输了. Dan kalau saya kalah dengan kamu di mahkamah, 表示你要付钱. Berarti kamu pun mau bayar. 因为你变输了，输了就要付钱. Sebab kamu sudah kalah dalam dakwaan ini dan kerana kalah kamu mesti bayar juga. 我变赢了，你要付钱. Kalau saya mengalahkan kamu, kamu pun mesti bayar. 我变输了, kalau saya kalah, 变你就是我赢你嘛, kalau saya kalah kepada kamu, maksudnya kamu yang menang. Pun kamu mesti bayar. 输了你要付钱. Saya kalah pun kamu mau bayar. 为什么? Kenapa? 因为你学成了嘛. Sebab kamu sudah berjaya belajar. 学生呢? Murid. 他说不那么容易啊. Tidak semudah ini. 我如果我变赢了, kalau saya menang, 我不用付钱, 我, saya tidak perlu bayar. Sebab saya sudah menang dalam peguam dalam pembelaan ini. Saya sudah menang. 我变输了. Kalau saya kalah, 也不用付钱. Saya pun tidak perlu bayar. Kerana saya belum berjaya belajar. 你懂意思吗? Kamu faham? Boleh faham? 好，让你们来想. Sekarang kamu fikir. 这个案怎么解决? 你是法官. Macam mana kamu adalah hakim? Macam mana kamu menghakimi kes ini? 你懂意思吗? Kamu boleh faham apa yang saya kata tadi? Dia kisah itu betul. Jadi dua-dua pikir dia pun betul. 你把放在一起叫什么样? Tapi kalau diletakkan bersama macam mana? 矛盾了吗? Ada percangka keliru sudah kan? 好，那从圣经来讲。 Dan kalau lihat dari aspek kitab suci. 神可不可以造拿不起来石头? Bolehkah Tuhan mengangkat batu yang dia cipta? Tidak boleh mengangkat batu yang dia cipta. 会造。 Dia boleh mencipta. 你的神不全能. Jadi dia tidak. 你会造，你造是全能啊，但是造完你就不全能了。 Kalau kamu pandai mencipta, maka kamu adalah maha kuasa. Tapi lepas kamu mencipta, kamu bukan lagi maha kuasa. 对不对? 你说全能会造啊，造成你拿不起来，这不是不全能。 Sebab kalau kamu kata maha kuasa, dia boleh mencipta. Lepas mencipta, dia tidak boleh mengangkat batu yang dia cipta. Jadi bukan lagi maha kuasa. 你说不会造。 Dan kalau kamu kata dia tidak pandai mencipta, 那就马上就不全能。 Serta-merta sudah dia bukan maha kuasa. 无论你会造不会造都不全能。 Jadi tak kira dia pandai mencipta atau tidak boleh mencipta pun dia bukan maha kuasa. 后悔不后悔。 Dia menyesalkan tidak. 变成两个神。 Menjadi dua Tuhan ini. 一个神是不后悔, satu Tuhan tidak menyesal. 他说他的神跟他不一样, 他的, dan dia kata Tuhan dia lain dengan Tuhan dia. Yang ini Tuhan menyesal. 这个矛盾大, 你们下次不要, jadi bingung ini. Nanti mau bergaduh nanti. 有没有矛盾? Rasa bingung kah tidak? Keliru kah tidak? 这就是antinomia. Inilah antinomia. 来, 好像那个, 我们的耶稣要传道，有什么话要讲吗？ Ada mau cakap tadi? Meo. Meo. Antinomia, 怎么办? Jadi macam mana antinomia ni? 好，那它这个有，它分四，有四种的 antinomia. Ada empat jenis antinomia. 第一种。 Jenis pertama, 就是有四组哈，第一种第一看，Jenis pertama， 你看世界时间哈，lihat kepada yaitu waktu masa dunia ini， 时间有在世界上哈，你看那个时间哈都有开始结束嘛。 Masa dalam dunia ini waktunya ada permulaan dan ada masa berakhir kan? 你所看到的空间也是一样. Begitu juga dengan ruang yang kita dapat lihat. 这个空间有没有限制? Adakah terbatas ruang ini? Oh, 上课 50分钟. Ada kuliah kita 50 menit.
在人间你可以看到的时间跟空间都是什么样？Yang kita lihat masa dan juga ruang di kalangan manusia ini macam mana? 你这个 time 哈、masa kita ini dengan ruang kita dalam dunia ini adalah terbatas. 这个你体场再大也是那么大。Macam mana besar pun ruang kamu ada itu, itu pun terbatas pada ruang itu saja. 对不对？已经时间再长一千年也是。Masa kita panjang macam seribu tahun pun terbatas juga masa itu. 这个是那个什么？Di sinilah tesisnya. Baik. Nah, ada satu lagi. Antitesis. Dan kemudian ada antitesisnya. Antitesis, 你是在思想上面的。Antitesis ini ialah dalam pikiran. 你把这个空间可不可以一直想大？ Dalam otak kamu bolehkah kamu fikir perbesarkan ruang ini? Bolehkah?可以想到无限大嘛 ？Kita boleh bayangkan berapa besar pun boleh ruang ini. Kamu fikir saja berapa besar. 有没有开始 ？Ada permulaannya. 你开始的时候有没有个空间有再次想 ？Jadi kamu mula dengan satu ruang dan kamu fikir lagi besarkan lagi ruang itu dalam otak kamu. 在你的 thoughts 里面 dalam fikiran kita macam mana kita fikir time and space are limited jadi masa dengan ruang adakah dia terbatas kita pun dalam fikiran kita boleh kita fikir panjang lama lagi masa itu kan? 你说啊停了啊还可以继续啊。Kamu kata berhenti pun itu otak masih boleh berfikir lagi. 好，你把这两个放在一起。Kemudian kamu letak dua-dua itu bersama. 你把这个哈跟这个把它放在一起。Kamu letakkan tesis bahawa masa dan ruang terbatas dan antitesisnya ialah masa dan ruang tidak terbatas. Dan apakah hasil yang kamu perolehi? Kalau kamu letak dua ini bersama.Kalau diletakkan bersama pun kamu lihat ada percanggahannya. Bolehkah satu perkara itu pada waktu yang sama terbatas dan waktu yang sama tidak terbatas? Tidak boleh. Seperti Tuhan kamu tidak bolehPada waktu yang sama dia menyesal, waktu yang sama tidak menyesal. Jadi si Albert sudah tendang saudara Chong. Saya lain dengan Tuhan kamu. Adakah Tuhan kamu sama dengan dia? Orang kata Tuhan kau lain dengan Tuhan dia. Kami belum ada pakat-pakat lagi. Sana, dia kiri kisu cina, kiri sana. Orang sudah mau tendang kau keluar, baru kau mau pakat. Dia mau pakat dengan kau.
Tidak mau, dia sudah tendang kau pergi luar sudah. Sebab katanya Tuhan dia dengan Tuhan kau lain. Sudah bingung keliru di sini. Maka di manakah poin utamanya? Kenapakah menjadi begini? Di sini kamu dapat lihat apa yang bezanya. Mengapakah adanya antinomi ini? Mai. Lihat sini. Kamu tengok buku. Ada buku petua kamu di sana. Albert. Banding di sini. Buat bandingan antara thesis dengan antithesis. Dalam dua kotak ini kamu lihat ada beza dia kan? Kalau dibanding mendapat yang di bawah ini. Dan satu lagi. Saudara Song. Peter. Itu satu yang di sini, satu ialah dunia, satu ialah dalam pikiran. Yang kamu boleh satu boleh dilihat, satu tidak boleh dilihat. Kalau di sini perlu membanding dua ini. Tadi kita banding yang dalam kotak. Maka dia menjadi di bawah ini. Tapi kalau kita keluarkan yang dalam bracket, kamu akan dapati dua lapisan yang berbeza. Dua dimensi berbeza. Jadi 也就是说，你若在圣经或是平常，道理也一样哦。 Dalam Alkitab pun, dalam khotbah biasa kita pun. 有时候你，他讲也对，他讲也对啊。 Kadang kamu dengar yang dia cakap ini pun betul, yang dia cakap yang ini pun betul. 两个放在一起。 Dan dua-dua bila diletak bersama. 就 Maka muncullah kekeliruan itu. Dan di sini kamu harus fikir. Dua-dua adalah firman yang benar, yang betul. Dan tidak mungkin dia saling bercanggah. Dan kenapa pula ada kekeliruan? Sebab berada pada dimensi yang berbeza. 譬如说, contohnya, 当我说, 讲道说, bila saya kata, waktu berkhotbah, saya berkhotbah. 我们是同国的, kita adalah sewarga negara dari satu kerajaan. 我们领的是同样的, 咱, 那个什么, passport, 就是, 就是, 证明书, kita sama-sama menerima sijil yang sama. 我是不是拿马来西亚护照？ Tapi adakah saya memegang pasport Malaysia? 不是啊。 Tidak. 我讲的是另一个层面的。 Yang saya sampaikan ini ialah dimensi yang lain. 你把这两个放在一起。 Dan bila kamu letakkan kedua itu bersama, 就矛盾了。 Kamu keliru. 你不考虑它的层面。 Kalau kamu tidak pertimbangkan dimensi saya di dimensi mana. 你说，他说我们是同国度的，他怎么拿德国护照？ Kamu akan tanya, dia bilang kami ini sewarga negara, tapi yang dia pegang itu ialah pasport Jerman. 要不是说谎，就是他拿错。 Mungkin dia ini cakap dia berdusta ataupun dia salah ambil pasport. 为什么？
Kenapa? 因为你把两个层面的东西把它认为是同一个层面来讲。 Kamu telah membandingkan dua dimensi yang berbeza, kamu letakkan pada satu arah yang sama. Buat bandingan. Kita balik sini. Dalam dunia ini, masa dan ruang memang terbatas. Dan kemudian ini, fikiran ini kita tukar kepada roh, spirit. 在灵界里面，时间空间是什么样？超越。Yang sebenarnya kalau di dalam alam rohania, masa dan ruang itu memang melampaui segala. 对不对? Bukankah? 你没有办法想象，可能是 tidak terjangka, terbayang oleh diri kita. 所以这有没有冲突? Jadi adakah percanggahan di sini? 没有冲突啊。 Tidak ada. 你时间空间，你不可以把这两个放在一起。 Kita tidak boleh gabungkan ruang dan masa dua dimensi ini bersama. 你把它放在一起来比较，就是时间空间又是有限又是无限那风了。 Kalau kamu meletakkan dua perkara dari dua dimensi berbeza, letakkan bersama, yang menjadikan ruang dan masa terbatas dan tidak terbatas dan kita menjadi gila. Oh, balik lagi dua soalan tadi. Kamu balik fikir. Nanti lepas makan. Ada dua jam rehat kan? Fikir dua perkara ini. Yang tadi. Empat orang kamu fikirkan. Jadi. Jadi soalnya timbul di mana? 不同层面的东西. Perkara isu yang pada dimensi yang berbeza. 放在一起来. Tetapi diletakkan pada satu platform, satu pentas yang sama dan dibincangkan. 这样就发生问题了. Di sinilah akan muncul masalahnya. 好. 当然接下来第二组的问题. Soalan kedua. 就是说，他们是哲学的了哈。 Mereka ini adalah yang ahli-ahli falsafah. Dunia ini berpunca dari satu. 还是出于多。 Ataupun berpunca dari banyak. 是一个万，还是那个。 Adakah ia dari yang one atau yang esah itu? It's multi. Ataupun yang multi, UI yang banyak, multi, ya, yeah, multi. 是很多呢，你看现象界是，世界是各种各样的。 Kalau kita lihat dunia memang banyak individu satu-satunya. 到底是看一还是看多？ Jadi kita mau lihat kepada yang esa atau kepada yang banyak. 是从单一组成的还是复合的？ Adakah ia terbentuk dari yang satu ataupun ia digabungkan dari banyak? 好，第三个。 Yang ketiga. 有没有自由？ Adakah kebebasan? 好，第四个。 Yang keempat. 一切都是偶然的还是必然的？ Segala sesuatu itu adakah dari orangnya semula jadi? Occasion. Dari kebetulan ataupun dari kepastian kebetulan atau dari kepastian nanti mau piran kenkeyung kepastian atau dari yang orang atau biran? Orang he kebetulan. Biran he. Kau makai hal eh. Tidak dapat dielakkan. Dari yang pasti. Yang tentu. Ketentuan. Dari ketentuan lah. Ketentuan. Ketentuan. Jadi adakah segala sesuatu itu dari kebetulan atau dari ketentuan? Boleh? 就是偶然性和必然性。
Ketentuan. Nah,下课了。不然是哪个？四十节结束嘛。马上你的马达。来祷告。什么什么祷告？